This call is now being recorded. Okay, once again, ulang balik. Okay, lagi sekali. Okay, so kita panggil dia once again, I repeat. Okay, we can write vectors in the form of ij and in the form of column vector. Tak boleh padam pula dah. Okay, boleh. So this one, if you use ij, you must understand lah. Vector I, alright, it move only one unit to the right. So that's why we write it vector I only. Okay, so actually dekat depan ni dia ada satu, tapi kita tak tulis lah satu tu. Dalam bentuk column vector, in the form, this is in the form of ij. In the form of column vector, you can write it, dia move one kotak, one unit to the right, so positive 1, and parallel to the x-axis, meaning dia tak bergerak on the y-axis, so that's why 0 there. Okay, for vector j, so for this one, this is, we call it vector jy, because it only move one unit go up on the y-axis. So that's why actually kalau kita nak tulis this one, we can also write for this one, okay, for this vector, we can also write as 0. We can also write it as 1i plus 0 vector j. Okay. Untuk yang ni lah, kalau saya label ni AB, maka kamu guna AB lah. Vector AB is vector I plus 0J. Or you can write as vector J only. Kita tak pernah lah tulis 1 dekat depan ni. That's why selalunya kita tulis I je. Tapi kita faham sendirilah dekat depan tu ada 1. Samalah dengan vector J. Okay, let's say ini AC. Ini huruf C. So vector AC lah. Okay, vector C, AC in the form of ij, it is actually 0i. No movement on the x-axis, only one unit on the x-axis. Okay, so actually this one you can write as vector j only. Okay, or else in the form of column vector, no movement on the x-axis, only one unit it move on the y-axis, where go up, one unit. Okay, settle. Next, let's say you have vector OB here. So you understand, teacher start from here and here teacher. So macam mana dia gerak, macam biasa dia gerak from here to the right. You have, okay. So you faham lah, OB teacher, I know teacher. I can write in the form of IJ teacher. But then teacher, what is the value here and here I must count. How many unit it move teacher. So for this case, oh teacher it move 1 unit. That's why you write here 1i. No movement on the y-axis, so that's why 0j there. Okay, for this one, okay, oh teacher, I know, I can write in the form of ij, and no movement on the x-axis teacher, that's why 0i teacher, and it move only 1 unit go up teacher, that's why here 1j teacher, so I can write as vector j only teacher. Faham? So sekarang ni dalam kes ni, dia bergerak berapa kotak tu? Okay, 1, on the x-axis dia bergerak berapa kotak? 1, 2, 3. 3 units. So positive 3i because it moved to the right. And then daripada situ dia akan go up. Okay, go up berapa kotak cik adik? 1, 2, 3, 4. 4 kotak. So that's why here 4 vector j. Positive 4. Okay, kalau dia go down and then move to the left, dia akan negative. So that's why to find the magnitude of the vector OB, kita boleh pakai theorem Pythagoras sahaja. Okay, saya boleh label simbol magnitude sama je. Vectors in Cartesian plane ke, vectors biasa ke, simbol dia sama. Modulus sign there represent the magnitude of the vector. Why we must use modulus? Because if you have modulus, the value always positive. The length always positive kan? Kalau kita magnitude maknanya panjang vektor ini. Panjang dia tak boleh negatif. That's why kita guna simbol apa? Modulus. Alright? So formula dia sama saja. That's why formula magnitude sama saja. Ini formulanya. Kita dah belajar. The same. How many unit is move on the x-axis? You write it, you square. And how many unit is move on the y-axis? You write it, you square. Then you will get your answer done. Okay? Alright. Okay. Okay, next. Okay, kita pergi kita punya handout tadi. Our handout.
Siapa yang baru masuk tu Okay, ready. Ini semua you bacalah. Okay, vector I parallel to the x-axis, I dah explain tadi. Vector J parallel to the y-axis. Okay, you can write in the form of ij, the vectors in Cartesian plane, you can write in the form of ij and in the form of column vector. And how to determine the magnitude, we have learned it. Okay, use the formula of magnitude. Alhamdulillah. Okay, next. This one, tu tengok ni. Ni. 3 squared plus 4 squared, then you get the vector A magnitude. Done. Okay, ni semua you tengoklah nota Okay, ni pun. Okay. So, saya rasa tak ada masalah apa sangat dah. Okay. Lagi satu benda dalam subtopik ini, kita tengok contoh terus. Example 13. Semua orang pergi tengok example 13. Given 3 points on a Cartesian plane A, B, C with the coordinates. Okay, terus tulis. Slow sangat tulisan dia. Kita tebalkan sikit. Vector A, koordinat dia 3, -2. Vector B, -4, 1. Vector C, -1/2, -2. Okay, itu dia punya 3 points, 3 vectors pula dah. 3 points on Cartesian plane. Okay, sebelum itu, sebelum saya lupa, you kena faham. Okay, you kena faham ni dulu. Okay, ni nanti saya senaraikan lah homework you Oh, dalam textbook tu sebenarnya saya dah bagi dalam textbook pula, dalam Telegram dah ada homework saya senaraikan for the first subtopic. Oh, tak ada contoh dalam textbook. Saya nampak macam ada saya nak bagi. Oh, tak ada, dia terus pergi summary je. Okay, kita tengok ni lah. Handout lah. Okay, this one. Okay, sebelum saya lupa, kita pakai textbook punya ni. Cartesian plane dekat textbook ni sebab dah ada kan. Saya guna yang ni je lah. Okay, dengar. Dengar semua orang. Tengok depan. Tengok depan. Kalau dekat dalam kelas ni saya dah saya dah dah ketuk dah whiteboard. Okay, so yang anggap ni satu kotak ni satu unit. Allah, berat soalnya. Okay, anggap satu kotak tu satu unit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, so vector B ni, tolong bagi tahu saya what is the coordinate of vector B? 3, 4. Itu dia punya coordinate. Automatically, otak kamu kena set dah. Vector OB adalah 3i plus 4j. Kenapa saya kata macam tu? Okay, the position vectors is the vector that shows the position of a certain point on the Cartesian plane relative to the origin. Vektor dia relatif lah kepada dia punya tempat, dia punya ni, origin dia. Ni. Okay, saya tutup ni, saya pakai Cartesian plane yang itu kejap. Katakanlah you ada macam ni. Kat sini ada point S. Kat sini ada point A. Ini M. Ini K. Ini L. Okay, ready? Tolong baca dekat saya point M punya koordinat. 8, 3. So, kalau saya suruh you state vector OM, jawapan you adalah 8i plus 3j. Sebenarnya yang berlaku adalah, okay, ni origin kan? Sebenarnya yang berlaku adalah kita sambung ni. Okay, so bila kita sambung tu, kita nampak arrow dia naik atas, bermula daripada sini. So bila kita gerak on the x-axis, dia kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nampak? 8 kotak ke kanan. That's why kat sini 8. Okay, and then they go up berapa kotak? 1, 2, 3. That's why kat sini 3J. So, sebenarnya ini tadi saya baca dalam bahasa Inggeris.
Saya baca dalam bahasa Inggeris, kamu pun pening apa benda lah cikgu lah cakap. So sebenarnya yang berlaku adalah vektor M relatif terhadap vektor O. Vektor M relatif terhadap vektor O. Position dia lah sebenarnya, position vektor M relatif terhadap origin. So that's why vektor kalau nampak je koordinat point M, terus tahu dah, oh 8 ni mesti dia bergerak 8 unit on the x-axis, 3 units on the y-axis, and all of this 8 unit to the right, 3 unit go up sebab dia positif. Okay, apa koordinat L? -2, -3. Yes. So kalau saya kata state vector OL, kalau soalan kata cari vector OL, automatic terus dapat jawapan naik. Allah Akbar. Terus dapat jawapan apa? Negatif 2i minus 3 vector J. Bila tengok je negatif tu dah tahu dah, dia bergerak to the left 2 kotak, go down 3 kotak. Kalau tak percaya cuba buat. Jom kita buat. Kita sambung. Arrow dia macam gitu kan? Cuba tengok dia bergerak daripada sini. Berapa kotak dia bergerak ke kiri? 1, 2. So negatif 2. Then dia go down kan? 1, 2, 3. Negatif 3. That's why negatif 2i, negatif 3j. Faham? Kalau saya tanya, what is the vector OA? Apa jawapan you? 6i, -2j. Ya, betul. Apa vektor OK kalau saya tanya you? Orang lain lah pula. -6i, +2j. Plus ke minus? Plus ke minus? Plus. plus. Yes. Sebab koordinat K negatif 6, 2. Faham vektor relatif terhadap origin. Vektor-vektor ni dia relatif terhadap origin. Vektor K relatif terhadap O adalah OK. Vektor M relatif terhadap O adalah vektor OM. Okay, vektor A relatif terhadap O adalah OA. Vektor L relatif terhadap O adalah OL. Okay, settle. Okay, next. Kita exit. Kita pergi tengok nota. So ada dua cara penulisan boleh tulis dalam bentuk IJ, vectors in Cartesian plane. You can write in the form of IJ. You can use column vector macam matrices. You all belum belajar matrices kan? Belum kan? Ni yang saya cakap ni relatif dalam bahasa Inggeris dia macam ayatnya adalah inilah. The position vector is the vector that shows the position of a certain point on the Cartesian plane relative to the origin. Relative to the origin. The position of vector. Sebab tu kalau koordinat kita 2, 5, dia jadi vektor OP 2i plus 5j. Relative to the origin. Okay, faham so macam ni kan? Dah tahu dah ni vektor P adalah 2i plus 5j. Relative to the origin. Dia daripada origin. Okay, from origin. Relative from. Okay, so tadi saya kata saya nak tunjuk contoh yang ini. Okay, jom kita buat. Okay, tengok. Given 3 points on the Cartesian plane A, B, C, write the position vector. Write the position vector. Bila dia kata write the position vector for each point, maksudnya dia suruh cari vektor OA, vektor OB, vektor OC. Bila dia soalan dia tanya write the position tu, maksudnya dia nak suruh cari vektor OA, vektor OB, vektor OC. Okey, apa vektor OA? Tolong baca untuk saya. Cepat. 3i, -2j. Pandai. Vektor OB? Cepatlah. 4 mutiara, ramai-ramai lah baca. Barulah show sikit kelas. Negatif -4i 4i plus j. Okey, OC? -1/2i minus square root 2 square root 2. j. Sek 2J. Okey, Allah hai. Kesian nampak mutiara ni. Yang bersuara ni berapa orang? Saya kalau kelas dengan 5 mutiara, 5 zamrud, ramai sikit bersuara. Kalau 4 mutiara dia jadi macam celulangnya. Macam gitu Okay, next. Calculate the magnitude. Magnitude macam biasa kita pakai je formula x squared plus y squared. Okay, magnitude vector OA. Okay, dia punya x dia 3. Allah, sorry. Conteng pula dah. Okay, dia punya x dia tak kena patutlah.
3, dia punya y dia negative 2. So 3 squared plus negative 2 squared. Tekan cepat. So 13 kan? Tak boleh simplify dah. Boleh je tinggal jawapan macam tu. Tak payah tekan calculator pun tak apa. Nak bagi decimal pun boleh. Next. Magnitude vector OB. X dia apa? Negative 4. Y dia 1. So negative 4 squared plus 1 squared. 17. Sekejap. Yang ni negatif ni kena tulis Tak tulis salah dapat apa? 17. Ini pun tak boleh simplify. So let it be there. Okay, magnitude vector OC. Negative 1 over 2 square plus negative 2 square. Tolong. Apa yang? Lambatnya ni. 1 over 4 plus 2. 9 over 4. 9 over 4. 9 over 4 boleh simplify jadi 3 over 2. Nice. Okay, screenshot. 1, 2, 3. 1, 2, 3 pula dah. 1, 2, 3. Okay, ingat lagi sekali. Vektor A, vektor B, vektor C. Okay, vektor A, B, C relatif terhadap O. Maksudnya vektor OA, vektor OB, vektor OC. Bila dia tanya position, macam ni lah jawapan. Boleh Okay, next. Kita pergi pada the next example. Example 14. Express the vector V in two different forms. Maknanya dia nak dalam bentuk IJ lah. Ini vector U ni. Silap. And then dia suruh cari magnitude. Okay, tolong buat dekat saya cepat. Seminit. Vector U dalam bentuk IJ apa? Dalam bentuk IJ apa? Tak mungkin dah. Apa? Vector U. Positive 1. 3i. 3i. Vector U tau. Vector U yang ni. Ni vector U. Tu vector U. Apa dia jawapan? 3i. Negative I Negative I. minus 5J. Okay. Tadi saya dengar Tom macam sebut negative 3. Tom? Betul ke Tom? Tengok arrow dia Tom. Dia turun bawah. Dia mula pada sini. So dia bergerak ke kiri kan? Satu kotak. Ke kiri dia negatif. Betul Alia bagi. And then dia turun berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Ya, betul Alia. Pandai. Okay, dia suruh cari magnitude. Jom kita cari terus magnitude dia. X dia berapa sekarang? Negative 1 Y dia negative 5 jangan lupa letak negatif ni. Tak letak negatif salah. Okay, apa jawapan tu? 26 kan? Okay, selesai. Next, vector V. Okay, cuba vector V pula. Berapa? 5I minus 4J. 5i. Semua orang setuju? 5i minus 4j? Semua orang setuju? Setuju. Setuju. Okay, jom kita kira. Betul ke tak? Dia turun, Allah. Dia turun bawah. So kira-kira 1, 2, 3, 4, 5. 6 lah. Kenapa saya kira 6? Kat sini turun. Saya salah kira ke? 1, 2, 3, 4. Oh, because betul. cannot see. Turun bawah 1, 2, 3, 4. So negative 4. Ya. Okay, dia punya magnitude. Kita ambil ni tadi dia 6 square. Negative 4 square. 26 campur 16. Berapa 26 campur 16? 26 pula dah. 36 dengan 16, 52 kan? Okay, 52 boleh simplify lagi tak? Tak boleh. Ya ke tak boleh? 52, 2 kali 26 kan? Dah. Lagi 4 kali berapa? 13. Dah. Betul. Kita boleh ambil ni 4 kali 13. Ni cert 4, cert 13, dia jadi 2 cert 13. Jangan lupa cert kamu dah belajar. Kan? Kita ambil yang paling besar bila kita nak simplify. Ini memang betul 2 kali 26 tapi tak boleh ambil 2 kali 26 sebab ada 4 kali 13. Ambil yang besar. The biggest one. Take up.
So ambil 4 times 13. Simplify. Boleh Next, Boleh. kita pergi example 15. Okay, tolong buat yang ini. Write the position tu maksudnya dia nak kamu state vector relative terhadap origin. Okay. Alright, vector unit. Okay, vector unit senang je. Determine the unit vectors in the given direction. Concept of unit vector. A unit vector is a vector that is multiplied by a scalar that complementary to its magnitude. Okay, so ni formula dia. Okay, you kena faham apa itu vector, unit vector. Okay, sebelum tu, tengok kamu punya workbook kejap. Tak apalah, macam ni, kamu tengok workbook kamu buat je lah. Okay, yang mana yang dah belajar, kamu boleh buat. So, untuk hari apa? Kita esok tak ada kelas kan? Betul tak? Kita jumpa hari Jumaat kan? Ya. Okay. So hari Jumaat lah kita sambung unit mana-mana yang bermasalah. Okay, vektor unit. Kamu kena faham, vektor unit ni sebenarnya berkaitan dengan pergerakan arah vektor tu. Dia berkaitan dengan arah pergerakan vektor itu. Okay, dan berapa unit dia bergerak dari jumlah jarak semua sekali. Okay, contoh. Katakan saya ada satu line. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ini direction vector A. Direction dia bergerak ke kanan lah kata. Okay, alright. So, kalau dia bergerak satu unit, okay, bermakna dia bergerak dalam keadaan, okay, katakan ini point A. Point A, point B. So, ini dia punya arah direction dia. Okay, so vector unit tu membawa maksud dia sebenarnya adalah berkaitan dengan pergerakan vektor itu bergerak dalam arah vektor tersebut sebanyak berapa unit daripada jumlah jarak semua. Okay, contoh katakanlah ini saya ambil vektor PQ. Vektor PQ sebenarnya dia bergerak, ini ke sini baru satu unit kan. So dia bergerak satu unit daripada jumlah jarak vektor AB. Itu maksud dia. Okay, alright. Kalau saya letak sini pula vektor sampai sini. Okay, ini vektor katakanlah RS. Vektor RS dia bergerak berapa unit tu? Berapa unit dia bergerak? 2 unit. Daripada berapa unit vektor AB? Jumlah semua vektor AB berapa? 5. Dia bergerak 5 unit daripada vektor AB. Okay, itu maksudnya. Okay, alright. So, sebab itulah, okay, katakan saya ada vektor, saya nak tunjuk kat kamu kenapa jadi formula macam gitu. Sebelum saya lupa, unit vektor, simbol dia ada cap kat atas, lepas tu contoh kalau ambil vektor R kan, dia macam gitu. Kalau ini vektor PQ, unit vektor PQ, you boleh label dia sebagai macam gini. Kalau unit vektor RS, label dia begini. Okay, cuba tengok ni, tengok depan. So, sekarang cuba tengok unit vektor PQ, dia bergerak satu kotak, 1 unit daripada jumlah semua vektor AB iaitu 5 unit. Okay, kalau saya bagi vektor AB itu, okay, vektor AB tu katakanlah vektor AB ni katakanlah dia sebenarnya adalah, tak tahulah ni berapa kotak dia bergerak ke kanan, berapa kotak dia naik atas kan, tak tahu kan. Katakanlah dia adalah 3I campur 4J contoh. Vektor AB tu katakanlah saya letak dia 3I plus 4J. So, magnitude vektor AB adalah 3 squared plus 4 squared, square root. Boleh? Okay? Alright. Sekejap. Sesilap pula dah. Kan? Tak, saya nak tunjuk. Magnitude vektor AB, bila kamu cari dia, kamu dapat
jangan tulis kat sini, silap tulis. Sepatutnya kamu kira lah dulu. Okay, kamu dapat 5. Sebab tu dekat bawah ni 5. Okay, apa dia vektor AB tadi? Vektor AB tadi adalah silap tulis patutnya saya tulis ni 3i plus 4j. Sebab tu kalau kamu tengok formula dia macam gini kan? Formula unit vector. Formula dia tulis macam ni. Xi plus yj over magnitude of vector R. Cuba tengok. Tengok ni. Ini vector PQ. Betul? Vector PQ. Alright? In the direction of vector AB. Unit vector PQ in the direction of vector AB is 3i plus 4j over 5. So kamu salin saja dia in the direction of vector apa tu? Kamu salin dia. Dalam kes ni vector AB, so kamu salin dia. And then kamu ambil dia punya magnitude, kamu cari dia punya magnitude dan dapat jawapan. Okay, jadi dalam kes ni, that's why formula tu dia jadi macam tu. Okay, kita ambil contoh lah. Okay, ni nota-nota dia. Kita pergi example 15. Okay, this one. Determine unit vector for each of the following. So kita ambil soalan A. Unit vector V, formula dia adalah kamu salin vektor tu apa, kamu bahagi dengan magnitude dia. Tu je. Senang cerita nak hafal. Sebab formula tak ada bagi tau. Kamu kena hafal formula tu. So formula dia tadi inilah. Ni formula dia. Ni formula unit vector. Okay, dalam kes ni unit vector R. Ni vector R lah dalam kes ni. Okay. Okay. So sekarang ni untuk soalan ni kita carilah magnitude vector V. Kita dapatlah 5 squared plus 2 squared. Berapa yang 25 campur 4 sec 29 kan? So jawapan kita 5i plus 2j over sec 29. Boleh ditulis begini, tak ada masalah. Boleh juga kalau dia tak cakap, kita juga boleh tulis dalam bentuk kolom vektor, tak salah. Betul je. Kalau nak tulis dalam bentuk kolom vektor, dia akan jadi macam ni. 5 over sec 29, 2 over sec 29. Tak salah. Betul. Ni betul, ni betul, ni betul. Semua boleh. Boleh ke? Okay, C. Saya tunjuk satu dalam bentuk kolom vektor. Okay. Kalau dalam bentuk kolom vektor, sama je. Kamu salin kamu punya vektor tu apa, bahagi dengan dia punya magnitude. Okay, magnitude vektor R sekarang adalah negative 3 squared plus 1, negative 1 squared. Sec 10. Dapat sec 10. So over sec 10. So kalau kamu nak tulis dalam bentuk, kamu boleh tulis begini, ada dua cara penulisan. Kamu boleh tulis begini, 1 over sec 10. Benda tu tulis kat sini. Boleh. Ataupun kamu boleh tulis negative 3. Oops. Kamu juga boleh tulis dia negative 3 sec 10, negative 1 sec 10. Boleh. Ni pun boleh. Tak salah. Okay, screenshot sekejap. 1, 2, 3. Okay? Okay, sekejap. Sekejap ni, saya nak kamu faham ni. Saya tadi guna PQ. Nanti kamu kata, cikgu, kenapa kalau formula dia tulis macam ni, kita salin vektor tu bahagi dengan magnitude dia. Kan? Ni formula kata kan. Cikgu, kenapa kat sini ini PQ, ini AB? Tak, saya guna perumpamaan. Saya guna perumpamaan. So dalam kes ni, saya kata PQ, vektor PQ ni, unit vektor PQ, PQ, unit vektor PQ in the direction of vector AB. In the direction of vector AB. Saya guna vektor PQ. Okay. So sebenarnya ini okay, adalah vektor, ini tadi vektor AB kan. Tapi dalam kes ni saya guna PQ. So yang penting adalah you faham lah, sebenarnya nak bagi tahu bahawa nak cerita kat situ bahawa dia bergerak berapa unit daripada jumlah semua vektor tu. Itu maksud dia. Okay. Okay, yang penting you faham lah macam mana nak guna formula. Okay, cuba buat dekat saya B kejap. B.
vektor n. Cari dia punya unit vektor. Mula-mula buat apa? Salin kan? Lepas tu cari magnitude dia kan? Carilah dulu magnitude dia. Magnitude bermaksud ambil negative 2 square plus cert 3 square. Dapat apa ya? 3 campur 4 Cert 7. Yes. So inilah jawapan. Boleh je tinggal macam tu, tak salah pun. Okay, last. Donkey. Cari dulu magnitude dia, senang. Ni yang lagi satu. Jangan tulis macam ni ya. Salah. Kena tulis macam ni. Bracket square. Baru betul. Tolong jangan tulis macam gini. Salah ni. Berapa yang dapat tu? 64 dengan 36. 10 Betul? Kan? Betul tak 10? Betul ke 10? Betul. Okay. So boleh tulis sebagai negative 8/10 dengan 6/10. Boleh simplify ni. Negative 0.8 dengan 0.6. Betul. Boleh bagi jawapan macam tu. Faham ke? Unit vektor? Boleh? Faham. Okay, one more. Example 16, last. Prove that vector P is a unit vector. Unit vector maksudnya magnitude dia satu kan? Ingat tak? Apa maksud unit vector? Unit vector adalah vector with one, the magnitude is one unit. Unit vector maksudnya vector dengan magnitude dia one unit. So macam mana kamu nak provekan dia? Macam mana kamu nak provekan dia? Ini Allah. Ini vektor P sebenarnya adalah kalau kita tulis dia dalam bentuk IJ, dia boleh ditulis macam ni kan? Kita boleh tak cari magnitude dia? Boleh lah. Ini dia punya X, ini dia punya Y. Cuba kita cari magnitude. Tolong saya tekan kalkulator. Dapat berapa ni? 1/5 plus 4/5. Ni bukan ke 5/5 dapat 1? Proof lah. So disebabkan magnitude dia 1 unit, prove that this vector is a unit vector. Since shown that the magnitude of vector P is 1 unit, so therefore vector P is a unit vector. So kena faham unit vector tadi maksudnya magnitude dia berapa? 1 unit. Sebab tu dia ada perkataan unit kat situ. Boleh? Vector I and vector J kita panggil unit vector sebab dia punya magnitude dia 1 unit. Kan vector I tadi dia cuma bergerak satu kotak ke kanan, vector J dia bergerak satu kotak ke atas. So vector I dengan vector J kita panggil vector unit sebab dia punya magnitude dia 1 unit. Satu kotak je dia bergerak. Okay, saya rasa saya stop kat sini. Boleh screenshot dulu ini. Example 17 kita sambung next class. Bateri dah nak habis. Example 17 kita continue next class. Example, lepas tu ada lagi lah kat dalam ni. Mastery practice 10 dah boleh buat. Okay, untuk hari Jumaat kita bincang mana yang sempat lah. Okay, dengan masalah yang kamu tanya. So sorry saya tak bincang masalah you all hari ni. Tak apa, kita ada masa untuk bincang pada hari Jumaat. Lepas tu kita cuti. Cuti bukan cuti saja. Cuti saya suruh you buat modul. Kan modul yang kamu dapat tu nanti kamu kena hantar waktu kamu ambil modul yang kedua. Bersama dengan tugasannya siapkan soalan-soalan vektor. Nanti saya bagi soalan apa nak kena siapkan. Buka saja sekolah. Sebab hari Jumaat saya boleh habiskan semua ni. Arithmetic operation on vectors. Saya habiskan.
Buka sekolah maybe kita buat sikit lagi soalan vektor. Lepas tu kita boleh start solution of triangle tu habis. Okay, that's all for today. Thank you everyone. Bye. Thank Thank you, you, teacher. teacher. Thank you, teacher.